Okay, ni rumah flat Baiduri. Okay, semua sebenarnya ini bilik depan. Ada kipas. Ni bilik master. Ada satu kipas. Ni facing jalan. Okey. Ni bilik ketiga, bilik small lah, bilik paling kecil. Bahagian dapur, bilik air, bilik mandi, balkoni, ya, untuk isi masuk. Ini bahagian jamban lah. So kalau nak sewa, boleh call saya lah.